Bulan puasa, habis dah haid, patu mandi wajib dalam pukul 3. Boleh ke makan atau teruskan puasa? Bulan puasa, habis dah haid, patu mandi wajib dalam pukul 3. 3 petang ke pagi? Boleh ke makan siang ni kot? Atau teruskan puasa? Kalau bulan puasa Ramadan, habis dah haid, dia pun mandi dalam pukul 3. Dah pukul berapa habis haid ni? Dengar baik-baik. Orang perempuan yang sudah kering darah haid. Okey? Contohnya dia kering pukul 5 pagi. Puasa bermula pukul 6 pagi. Dia pun berpuasa lah. Tapi belum lagi mandi. Sah. Okey? Dia tak mandi lagi. Sah. Kerana dua perkara bagi perempuan yang haid sebelum mandi halal. Yang pertama puasa, yang kedua talak, cerai. Okey, yang lain wajib mandi dulu. Nak solat wajib mandi, nak pegang Quran wajib mandi, nak sujud tilawah wajib mandi, nak tawaf wajib mandi. Faham? Ha, tapi kalau nak cerai tak wajib mandi, wajib berhenti darah haid saja. Nak puasa bukan wajib mandi, wajib kering darah haid. Okey. Tapi kalau pada siang hari kering darah haid pukul 3 petang, maka dia pun mandi. Adakah wajib puasa atau tidak? Tidak wajib puasa. Sunat dia imsak, tidak makan, tidak minum. Kalau dia makan juga, pendapat yang ramai tidak haram. Kerana perempuan yang tidak sah puasa kerana haid tidak haram makan pada siang hari bulan Ramadan. Yang haram ialah makan depan orang yang puasa. Faham?